Yo, what up Malaysian? Kita jaga kita. Saya nak framekan ni sejarah hidup saya. Dalam hidup saya pertama kali saya kena kurung macam ni. Tapi saya redha. Saya redha apa yang berlaku atas diri saya. Saya tawakal. Dah tertulis nama saya di sini. Insyaallah. Nanti kita orang kuat. Kerana buat ni kerana mak. Kita orang kuat kerana mak. Kerana mak kita orang kuat. Alhamdulillah hari ini kita dapat keluar ramai-ramai untuk tempat yang baik lagi pada sini lah. Malaysia, kita jaga kita. Stay safe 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 Malaysia, kita jaga kita. Kita jaga kita, penjarakan sosial. Stay safe Malaysia, kita jaga kita.